Chong mula menyertai sukan Olimpik pada tahun 1956 dan sejak itu sentiasa menghantar atlet sukan ke setiap tamasya sukan Olimpik. Pingat pertama yang dimenangi adalah pada tamasya Barcelona 1992 dan sejak itu Malaysia hanya meraih pingat dari acara badminton sehingga acara terjun pada tamasya London 2012. Jom kita tengok siapa jaguh-jaguh yang telah meraih pingat ini. Seperti yang kita tahu, anak-anak Sidek menjadi pemenang pingat Olimpik yang pertama ke atas negara sejak penyertaan mereka pada tamasya 1956 di Melbourne. Razif Sidek dan Jalani Sidek melakar sejarah menjadi atlet Malaysia pertama memenangi pingat sukan Olimpik di Barcelona 1992. Mereka merangkul pingat gangsa buat Malaysia setelah mencapai separuh akhir kategori beregu lelaki yang mana mereka tewas kepada pasangan Korea Park Jo-bung dan Kim Mon-soo. Rashid Sidek memenangi pingat gangsa untuk acara perseorangan lelaki pada sukan Olimpik 1996 di Atlanta setelah menewaskan juara dunia dari Indonesia, Herianto Arbi. Beliau menjadi pemain nombor satu dunia buat julung kalinya pada tahun 1997. Kini beliau berkhidmat sebagai jurulatih kepada pemain pelapis dalam pasukan badminton kebangsaan Malaysia. Pada sukan Olimpik 1996 di Atlanta, Chia Sun Kit dan Yap Kim Hock berjaya meraih pingat perak setelah menewaskan pasangan Korea Selatan Ha Tae-kwon dan Kang Kyun-jin pada pusingan pertama. Tetapi pada pusingan akhir, mereka tewas kepada Ricky Subaja dan Rexy Maniaki daripada Indonesia dengan mata 15-5, 13-15 dan 12-15. Datuk Lee Chong Wei merangkul 3 pingat perak di tamasya sukan Olimpik di Beijing 2008, London 2012 dan Rio 2016 menjadi rakyat Malaysia pertama yang layak ke pusingan akhir acara perseorangan lelaki sekaligus menamatkan kemarau pingat Olimpik Malaysia sejak tahun 1996. Pencapaian ini membolehkan beliau mendapat gelaran Datuk serta sanjungan daripada Perdana Menteri Malaysia yang ke-6 iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak sebagai wira kebangsaan. Pandai Lela Rinong Anak Pang menjadi wanita pertama Malaysia sebagai pembawa bendera di upacara pembukaan Sukan Olimpik musim panas 2012 di London dan mencatat sejarah sebagai atlet wanita Malaysia pertama memenangi pingat gangsa di Olimpik dalam acara terjun 10 meter platform wanita dan atlet Malaysia kedua memenangi pingat Olimpik 2012 di London selepas Datuk Lee Chong Wei dalam acara badminton. Pada sukan Olimpik musim panas 2016 di Rio de Janeiro, Pandai Lela dan Chong Jun-hong memenangi pingat perak dalam acara terjun platform 10 meter seirama wanita dan menjadi pasukan wanita Malaysia pertama yang memenangi pingat perak di Olimpik. Azizul Hasni Awang merupakan pembawa bendera untuk pasukan kebangsaan Malaysia di sukan Olimpik Beijing 2008. Beliau diberi julukan Azizul The Pocket Rocket Man kerana tubuh badannya yang kecil. Pencapaian terbesar Azizul Hasni ialah memenangi pingat gangsa di Sukan Olimpik 2016 di Brazil dalam acara caring. Azizul merupakan pelumba yang kini menduduki ranking pertama di dunia bagi acara caring. Pada Sukan Olimpik musim panas 2016, Chan Peng Sun bersama Koh Liu Ying berjaya mencipta sejarah tersendiri apabila berjaya merangkul pingat perak buat pertama kali untuk acara badminton beregu campuran. Pada tahun 2016, Goh Vishom dan Tan Wee Kiong layak masuk ke acara beregu lelaki di Sukan Olimpik musim panas 2016 dan telah memenangi pingat perak dalam acara beregu lelaki apabila kalah kepada Zhang Nan dan Fu Haifeng. Itu dia senarai jaguh-jaguh yang telah mengharumkan nama Malaysia di pentas dunia. Apa pendapat korang tentang jaguh-jaguh Malaysia? Komen di bawah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like dan subscribe My Campus Radio. Jom berubah bersama.